Sky Sabre sebagai pengganti Jernas ATM. Baru-baru ini Regimen ke-16 Artileri Diraja Britain menerima sistem pertahanan terbaru iaitu Sky Sabre. Sistem Sky Sabre dijangka secara beransur-ansur akan menggantikan sistem pertahanan udara Rapier yang telah digunakan sejak awal tahun 70-an lagi. Seperti Rapier, Sky Sabre ialah sistem pertahanan udara jarak dekat syorat. Sistem ini berupaya mengenai sasaran pada jarak 15 batu berbanding 5 batu oleh versi terbaru Rapier FSC. Ia mengandungi 3 komponen utama yang bekerjasama bagi menangani ancaman udara aras rendah iaitu radar pengawasan Sub-Giraffe Eagle Multi-Beam 3D. Radar jarak sederhana ini berputar 360 darjah pada tiang tinggi yang mampu mengesan sebarang kemunculan objek pada jarak 120 km. Radar daripada jenis yang sama digunakan oleh tentera darat British bagi pengawasan dan tembakan artileri serta counter bateri pihak musuh. Command and Control Station juga dikenali sebagai Battle Management and Intelligence Suite, berfungsi mengatur gerak daripada fasa awal tracking hingga ke fasa penembakan dengan menghubungkan sistem radar giraffe dengan stesen pelancar. Ia juga berupaya berkongsi maklumat di dalam masa sebenar real time dengan pasukan sahabat seperti tentera udara atau tentera laut menerusi Tactical Data Link iaitu Link 16 standard yang digunakan oleh USA dan juga NATO. Pelancar CAM. CAM bukanlah misal asing. Ia dikenali sebagai Sea Scepter untuk tentera laut Britain dan ASRAM, Advanced Short Range Air-to-Air Missile oleh tentera udara Britain pada pesawat Eurofighter Typhoon. Command Anti-Air Modular System CAM seberat 99 kg setiap satu berupaya memusnahkan sasaran daripada sekecil bom pintar panduan laser, drone sehinggalah pesawat pejuang berkelajuan 2300 mph. Setiap pelancar boleh memuatkan sehingga 8 misal. Corak pelancaran penembakan adalah secara rawak, membuatkan musuh sukar mengesan arah tapak pelancaran. Ia disimpan di dalam silo secara menegak berbeza dengan Rapier Jernas yang membuatkan proses pengisian peluru lebih pantas. Ketiga-tiga komponen ini boleh diatur gerak secara berasingan sehingga 15 km di antara satu sama lain. Sky Sabre dikatakan begitu canggih hingga mampu memusnahkan sasaran bersaiz bola tenis pada kelajuan bunyi. Ia juga berupaya melancarkan misal sehingga 24 sasaran secara serentak dan mengawal penerbangan sehingga mengenai 24 sasaran tersebut. MBDA menyifatkan radar ketepatan pemusnahan Sky Sabre adalah tinggi dan setanding dengan Aster 15. Pakar pertahanan British mendakwa Sky Sabre berupaya menangani ancaman pesawat pejuang generasi baru Stealth dan juga misal berkelajuan hypersonik Jernas ATM. Sistem pertahanan udara Jernas adalah sistem pertahanan udara yang tercanggih di dalam inventory ATM ketika ini. Dengan keupayaan yang agile dan mobility yang tinggi, Sky Sabre berupaya memberi payung perlindungan kepada aset-aset dan ketumbukan ammo ATM. Dengan penyamaran yang baik, radar giraffe yang mampu dinaikkan setinggi aras pokok dan bangunan mampu mengatur gerak serangan hendap ke atas sasaran musuh yang terbang rendah mendekap bumi seperti helikopter maupun drone. Ia juga secara tidak langsung menutup kelompong titik buta yang tidak mampu dicakupi oleh radar pengawasan konvensional di atas faktor kontur muka bumi. Seperti sistem Manpad Starbus yang mula digunakan pada lewat 80-an dan kemudian diganti oleh sistem Starstreak. Adakah kita akan melihat penggantian yang sama kepada sistem Jernas? Sekiranya anda mempunyai sebarang pendapat atau cadangan, sila kongsikan di ruangan komen yang disediakan di bawah. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa untuk menekan butang like, share serta subscribe demi menyokong kemajuan channel kecil Anak Tempatan. Assalamualaikum, salam kita berjumpa lagi insya-Allah.